tiga tips bina keyakinan diri di media sosial. Nantikan. Laju lah. Puan Jiha. Selamat datang Puan Jiha. Puan Jiha sibuk lah. Sekejap. 1, 2, 3, jap. Tengah pilih something. Faham? Okay, selamat datang Najihan. Oh, I dapat lah baca komen. Alhamdulillah. Kenapa lah? Datang Emma Ross. Official. Oh, boleh tak? Oh, takci ni. Minggu lepas tak boleh? InsyaAllah lah. Sebab waktu I live minggu lepas, dia boleh baca permulaan je. Entah tengoklah. Setakat mana yang dia boleh bagi. Oh, permulaan eh. Oh, dia tak boleh permulaan. Tak konsisten orang kata. I own business eh. Kena konsisten dari awal hingga akhir. Okay, cepat. Bismillah. Eh, tadi dah bismillah dah. Dah, kita tunggu orang masuk dulu. Okay. Sendiri-sendiri bismillah. Allah Akbar. Cantik seperti awak Najiha. Hazam min fadli Rabbi. Cantik sebab filter. Dalam filter ni ada kita bincangkan dalam point malam ini. Macam mana nak jadi confident lah sebab ada filter. Kalau tak tadi, saya tutup-tutup muka tadi. Jiha sempat dah tengok tadi. Tak. Jiha ni suka filter-filter ni. Dia orang media. Wah, saya boleh belajar editing dengan dia lah. Nanti kita promote dia. Nak suruh jadi speaker, dia tak nak. Selamat datang Ipan. Ipan Tuan Wow. Hai. Irfan KS. Oh, so boleh lampak hari. Bagus. Thank you Ipan, datang awal sangat malam ni. Oh, join tak preview HQ tadi? Tadi kita orang ada preview HQ dekat online punya Zoom. Pukul 8:30. Lepas tu I'll promote lah dekat group WhatsApp dealer tu. Lepas join ni. Sebab tak clash kan. Sana ni 8:30, sini 10. I cakap lah tak clash pun. Nah, siapa dah habis itu boleh join sini. Orang kuat ni. Tak ada lah. Biasa je. Masuk. Dua orang. Cepat masuk. Selamat datang. Point DN Hibah Faraid. I pun cinta username. Kat dia. Yes. Okay, dia. Tim Tuan. Tim L mana? Aduh, itulah. Hush. Ni Engku B. Ni Engku B. Ini orang kuat L. Tulang belakang L yang paling terkuat. Follow flower L. Bukan follower yang best-best lah. Akim lah. Ni pun Akim, datang. Thank you, Akim. Minggu lepas pun datang juga. Saya datang betul. Ramai fan dia ni. Speaker kena tunjukkan function untuk merealisasikan program. Okay. Ni orang rasa orang datang nak belajar TikTok kot. Aduh. Dia tengok reel semalam. Bukan macam biasa. Walaupun post lambat sikit kan. Eh, post tu petang kena malam dah. Okay, jadi kita start lah. InsyaAllah. Thank you, Akif. Oh, macam keluarkan L lagi laju komen tu. Selamat datang Muhaimin. Muhaimin ni likers Tega. So, L tahu siapa yang suka like, siapa yang suka view. Okay. Maksudnya korang kena tengok dia ni gila likes eh. So, nanti korang kena bagi love kat bawah tu banyak-banyak eh. Di penghujung hari mesti akan chat. Dalam satu story tu, siapa yang view? Daripada hujung, daripada awal ke hujung? Oh, ada sebab-sebab dia ke? Ya. Yeah. Boleh share. Supaya benda-benda ni kita boleh tahu siapa yang viewer setia untuk kita target sebagai prospek. Okay. Ashraf Rizwan pun. Oh, thank you. Ashraf Rizwan ni adalah salah seorang yang L racun untuk dia masuk kelas TikTok sama-sama jadi classmate dengan L juga. Ni, for seat. Seat for future. Oh. Dah dengar ke first time dengar dari L? Untuk Safwan tu member. Dia dulu motivator dulu. Pernah pergi motivator dia. Kalau kenal bro Safwan mesti kenal Diba. Tak.
Tiba diksi. Macam begini tak. Kita fokus live balik. Okay. Alright. So, boleh start kot. Kita ada lima mata memandang ni. So, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan pagi kepada semua audience kita dan juga kita punya speaker yang dah masuk awal-awal tadi. So, sebelum kita start, Don nak remind apa, nak intro lah apa tu tentang live kita malam ni. So, IG Live Semang Santai Don ni adalah satu live di mana Don invite speaker yang berbeza setiap minggu dengan topik-topik diorang yang berbeza lah. So, topiknya setakat ni semua menarik. Semua dapat ilmu. So, Don, Semang Santai Don ni adalah tahun kedua pada tahun ni. So, Don just continue pada tahun lepas. So, Semang Santai Don ni adalah setiap Rabu 10 malam. Dan pada Rabu ni, malam ni, Don dapat satu, Don invite seorang invited speaker. Don pun tak kenal siapa dia ni sebenarnya. So, hari ni baru nak kenal. Okay, so topik malam ni adalah 3 tips bina keyakinan diri di media sosial. So, orang yang kat sini dah ada keyakinan diri aku kan, dah boleh buat live kan. Tapi kita nak bagi, nak turunkan ilmu kepada orang yang mendengar ni, audience ni kan. So, speaker kita malam ni nama dia Eliana Sogir. Sebutan tu nanti betulkan eh. Seorang service center Tun Wow. Service center tau. Korang boleh call kot customer service ni. Okay, so Don pun tak kenal dia kan. So, tak nak cakap banyak. Kita pass terus ke speaker kita untuk intro lebih-lebih lagi. Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang semua. 3 orang yang memandang. Oh, 3 orang yang setia ni. Okay, saya perkenalkan diri El. Nama saya Eliana Sohir. Okay, sama je sebutan you. Sebutan tu. Nama El memang Eliana sahaja. Sohir is my father's name. And boleh panggil El saja. Asal KL, Jalan Duta KL. Sekarang menetap di Meru Klang. Tak ada jauh mana pun. Okay, Meru Klang, sebelah Setia Alam kalau tahu lah. And then, dah habis belajar. Apa hal lah arah aku ni tebal sangat. Dah habis belajar pengurusan Haji Umrah daripada Institut Profesional Baitul Mal IPB Putrajaya. And lepas habis belajar tu, pernah kerja sekejap dekat travel agency sebabkan ya, pengurusan Haji Umrah, so kerja dekat travel agency yang mengurus umrah. And then, waktu tu COVID start on 2020. And then I'll decide to buat business in Tun Wow. Yeah. And service center tu bukan customer service. Dia macam ada rank, nama rank dia lah. Kalau macam Don, kalau Don AUM tu kan, L service center. Dia macam ada yang lagi tinggi lagi. Sebelum service center tu dia ada macam biz. Dia ada lah pangkat-pangkat dia. So, dah berkecimpung di dalam industri telco lebih daripada 1 tahun. Okay. Itu saja the short intro. Tu so, dia punya background study tu memang rare eh. Pengurusan Haji dan Umrah rasanya first time dengar ni. Ya. Yeah. Tak ramai kolej. So, apa macam contoh apa ya kau belajar dalam pengurusan management lah kiranya? Pengurusan industri pelancongan lah. Actually apa yang kita orang belajar tak apply dalam dunia kerja pun. Macam once kalau kita once bila kita orang masuk dekat travel agency, semua start from scratch. Semua kena belajar dari bawah. Waktu L kerja dulu, L kerja as admin lah. Admin dalam masa yang sama buat sale pula, sale badal haji, sale umrah. Sale marketing tu semua benda kena experience sendiri. Tak experience waktu college dulu. College just teori semata. Okay, menarik. Okay, so tadi kita boleh panggil L. Sorry, sorry tu ada mix ke apa? Family? Tak ada lah. Tak tahu sebab arwah teringat ni. Asal ke L? Ya, tapi ayah asal. Zidullah. Sebab arwah atuk dengan nenek tahu perkataan Arab tu kot. So dia letak sorry tu as perkataan Arab. Yeah. Dia tahu ke apa maksudnya? Sorry tu adalah kata sifat dalam bahasa Arab which is dia lawan bagi kabir. Kabir pernah dengar? Tahu tapi lupa maksud dia. Kabir tu besar. Kabir tu besar. Kalau besar lawannya? Kecil. Sorry tu kecil. Kalau kita baca doa kan, kamar bayar ni sorry lah. Jagalah ibu apa sebagaimana mereka jaga kami waktu kecil. Sorry lah. Sorry.
Tapi ayah saya tak kecil pun. Dia kecil turun pada anak dia. Dulu-dulu belajar Arab lebih rendah ya. Saya pun basic-basic je. Okay. So kita punya speaker lalu ni sangat rare. Ada Miss Arab. Ada belajar pengurusan haji ya. Tapi business telco. Macam mana boleh pindah tu kan? Okay. So kita tak nak buang masa. Kita balik pada topik kita. Oh, sebelum tu kita hi dulu. Yang baru masuk ni. Kita ada siapa ni? Ashraf Rizwan. So, NRS. BRS. Sabrina. Sabrina kawan L. Siti Sarah kawan L. Lukmanul kawan L. Ya ke? Lukmanul tu kawan L. Bukan. Semua bukan. Semua fan L. Selamat datang Lukmanul. Nanti kita berkenalan. Okay. So, topik malam ni adalah 3 tips bina keyakinan diri di media sosial. So, bahasa Inggeris dia confidence lah kan. So, self-confidence. Macam mana jadi confident macam L kan. Kalau korang baca tengok story dia, selalu buat video kan. Kadang dia pun tak boleh nak ikut. Kena kita buat content video tu kan. Belum lagi cerita pasal confident kan. Kadang tak confident pun buat video. So, kita hari ni kita nak belajar. So, kita mulakan dengan tips pertama. So, tips pertama, apa tu? Good visual. Aha, okay. Good visual. Okay, pas pada ya dah. Okay, good visual. Maksudnya, berpakaian kemas. Kalau perempuan boleh make up, make up lah. Kalau tak make up sekalipun, L sendiri pun tak make up pun. Tapi be presentable. Looks kemas macam tu. And kalau perlu sarung blazer. Ha? Filter tak boleh? Boleh? Dia boleh pakai sekarang kalau rasa tak confident kan. L sekarang, sebelum nak start live ni, L akan pastikan L pakai filter dulu baru L show the face. Okay, berpakaian kemas. Okay, kalau perlu sarung blazer. Kalau sarung blazer tu boleh menampakkan kita punya mood tu, boleh menghadirkan mood vibe-vibe yang kita yakin tu. So, sarunglah kalau perempuan dia suka nak pakai shawl tu yang menjadikan dia confident. So, pakailah. So, mood L sendiri pun berubah ikut pemakaian. Macam waktu L post reel semalam, L pakai that jacket. So, benda tu datang pula mood baca berita tiba-tiba wartawan. Terus memang cerita-cerita L pun yang belum kesampaian lagi. Okay, tak apa. Okay. Yeah. To be honest, sebelum start live ni memang L pastikan kena pakai filter dulu. And story IG pun ada filter. L selalunya memang video yang L post memang L guna filter. Kalau tak dekat TikTok and IG post memang kena ada filter. Memang tak pernah raw daripada kamera sendiri. Ha. Itu yang bila orang tegur, cantiknya, flawlessnya je. Padahal baru orang cuba jerawat ni. So kita macam filter je. Padahal dalam hati rasa bunga-bunga kan. Rasa macam kita akan rasa tu galakan untuk kita post the next story, the next video. Tu satu galakan lah. Dan alangkah bagusnya bila selamat datang yang baru masuk, Sheila Samsudin dan Yang Kamarudin. Kita baru saja start dengan point pertama, good visual. Dan alangkah bagusnya bila kita sendiri ada good camera. Sebelum tu saya nak tanya dekat sini, siapa yang guna iPhone, siapa yang guna Android? Boleh jawab dekat komen. Siapa guna iPhone, IP? Siapa guna Android? Komen dulu. Saya guna PC. Tiba. Okay, Don guna apa? Don baru-baru ni tanya pasal Thermomix 6 tu kan? Kantai lah. Nampaklah dia ikut perkembangan zaman. So L expect or Android. Okay, bagus-bagus. Dia pakai apa? iPad. Dia pakai iPad? iPhone? Dia pakai iPad. Okay. Tapi dia macam dua iPhone ke apa? iPhone, iPad. Okay, multitasker. Okay. Okay, setakat ni okay. Android, PC, okay. Tak kisahlah kan? Kenapa anda pilih phone yang anda gunakan sekarang ni? Adakah, okay, L bagi pilihan jawapan. Adakah sebab A, good camera? Adakah sebab A, good camera? Atau B, gig yang besar? Memori. Dua. B, good. Apa yang berada gig yang besar? Memori gig yang besar. B. Ada quiz lah. Selamat datang Azri Masrum. Ni pun orang kuat TikTok juga. Tengah ada quiz. Sekarang awak guna phone.
Apa jadi sebab penguat awak ada phone tu sekarang? Adakah sebab good camera A ataupun sebab B gig yang besar ataupun C? Semua di atas. Gmic battery. Semua di atas. Ataupun C, Gmic battery. Sama ada good camera ataupun gig yang besar. B, gig yang besar ataupun C, Gmic battery. Apa sebab penguat yang awak guna, awak beli phone yang sekarang ni sebab apa antara tiga ni? Kak Ruby, hi. Kak Ruby Shekli. Izzain, hi. Arif Kazat, hi. Arif Kazat ni kawan baru kot. Flower L semua masuk eh. Sila-sila masuk. Tengah baru nak masuk ni. L start balik. Okay, L bagi quiz. Kita tengah ada quiz di di pertengahan pengisian. Baru nak mula dah ada quiz. Okay, tak apalah. Ni last and undang. Apa sebab penguat awak guna phone yang sekarang ni? Saya tanya pada audiens. A, adakah A, good camera? Ataupun B, memory gig phone yang besar? Ataupun C, Gmic battery? A, B, C, camera, gig, battery. A, B, C. Cepat A, B, C. Cepat lagi. Ada 1, 2, 3. 10, 9, 8, 7. Sebab boleh lukis kambing. Apa tu? Lukis kambing tu Kadania apa? Jawab apa? Kadania yang tak boleh nak scroll. Dah tak gaci eh? Bukan. Eh boleh tapi eh, malas nak scroll. Encik malas pula. Okay. Oh semua. Konflik sempurna eh semua. Boleh lukis kita kambing. Kita kena pilih satu je. Oh bateri. Alhamdulillah dah sebab bateri. Kalau pilih bateri mungkin bukan iPhone. Mungkin. Kak Fatin, kamera bagus. Good kamera. No. Kak Fatin, geng L. My ni bateri. Oh, my ni bateri. Kita ada power bank. Dah ada solusi. Okay, tak apa. Promote power bank kan. Okay, kalau Don sendiri? Kalau Azri ni kamera. Kalau macam okay. Don, tak ada dalam jawapan tu. Dia lebih kepada apa yang Apple boleh offer selain Android. Sebab ada apps. Android tak ada, Apple ada. Macam okay. Contoh IG kan. Don dulu pakai Android, masih ada lagi Android. Dah 4 tahun. Huawei punya 4 tahun masih pakai untuk game lah sekarang. So ada banyak dah outdated lah kan. Tapi apa yang Don perasan, contoh IG kan. Ada yang Android lain, dalam Apple lain. Okay. Selamat datang Electrica, sebab datang ada official. Okay, so kita ambil jawapan yang majority which is camera, which is memang jawapan L lah. So itu adalah bonus yang bertepatan dengan the first point, how to be confident is good visual. Kita kalau nak record mestilah kita kena ada good visual daripada good camera. Kalau tak good camera sekalipun kita akan pilih filter. Ada good camera sekalipun, L ada iPhone juga ni tapi still guna camera juga. Still guna filter juga untuk good visual. Okay. Betul untuk nak flawless, betul? Tapi yang boleh baca isi hati L. Tapi kalau boleh good camera, tak ada skill camera macam mana? Itu boleh belajar skill editing masa yang lain pula. Yang penting kita, yang penting L started macam mana L boleh confidence adalah sebab dulu L suka record story. L suka record story memang record muka. Hari ni saya dekat sini sebab kita record muka. Kalau tak record muka sekalipun, kalau tak record muka sekalipun kita bagi suara macam okay, kita buat macam vlog. Tak adalah the proper vlog sekalipun. Tak adalah proper vlog sekalipun. Tapi itu macam flip kamera tunjuk kita macam Don kan. Pagi-pagi dah kena submit takaful kan. Submit insurance apa semua pagi-pagi. Record lah perjalanan, jam apa semua. So record sahaja. Kemudian boleh voice over kemudian. So lepas ni Don boleh cuba dengan teknik tu voice over. Voice over je, just voice. Cuba yang KLA eh. KLA? KLA. Selamat datang ke KLA. Tak kisahlah tapi tak kisah suara kita macam mana pun. Yang penting suara kita orang dah biasa dengar. Sebab orang akan jadi macam kejutan budaya kalau dia terus tunjuk muka. Kan kalau tunjuk muka dia tak tahu nak cakap apa kan dia. Cover muka separuh-separuh. Tak nak macam tu dia macam kalau nak tunjuk betul-betul tak payah nak separuh-separuh. Kalau nak guna filter yang natural. Yang natural macam yang guna sekarang ni. Tak payah guna filter yang the obvious dia punya filter yang ada glitter-glitter tu. Okay. Okay, point pertama ni patutnya sekejap je. Okay, the next point. Apa? Korang ada soalan yang ramai yang baru masuk ni. Azri, Aziz, Daus. So, kita baru point pertama iaitu good visual. Good visual. So, tadi El tanya
bagi quiz tau tadi sebenarnya. Korang Android ke Apple? So kenapa korang pilih? So visual ni maksudnya korang perlukan kamera yang bagus lah untuk tunjuk muka korang, untuk buat video ke vlog kan. So kalau walaupun muka korang baru bangun tidur tapi pakai filter, dia macam apa, Siti Nurhaliza, macam tu lah. Okay, so siapa yang ada soalan korang boleh tanya dekat komen ataupun question poll dekat bawah tu, nanti kita akan jawab lah. Okay, so next, kita dah habis tips yang pertama, good visual. So kita masuk tips yang kedua. Silakan. Okay, tips kedua, simple je. Be prepared. Macam kenapalah British sangat aku sebut malam ni. Be prepared, sediakan diri. Macam mana bahasa Melayu dia? Be prepared. Translate tolong. Bersedia. Pastikan kita bersedia. Macam I nak live malam ni pun, I baru episod kedua live. Sepanjang I ada IG sekarang ni, ini baru kali kedua I live. So kita kena be prepared. Dalam be prepared ni pun, I ada quiz nak tanya. Okay, semua ada 10 orang. 10 orang ni ramai tau untuk I. Okay. Wish, satu pencapaian. Okay, saat-saat yang paling mendebarkan. I bagi pilihan jawapan juga sebab macam panjang kan. Okay. Saat-saat apa yang mendebarkan dalam hidup korang? A. Masa tunggu result SPM. Adakah A? B. Pergi interview. Ataupun C. Tunggu crush reply WhatsApp. Tunggu crush pun ni ya. Mana dah tahu, tak air plan untuk L lah. Mungkin untuk orang lain. So L punya jawapan mungkin A bukannya C ataupun B bukannya C. Okay, yes. Cepat, kita perlukan seorang respon dulu. A, B, C. Ah, 11 orang je. Okay, L ulang balik soalan. Apa saat-saat yang berdebarkan tengok balance account? Berdebarkan eh. Itu dah menyedihkan. Tak, tak, itu tunggu tu waktu gaji keluar tu. Tak boleh masuk, tak boleh masuk. Walaupun betul tapi tak apa. Kita kena pilih antara tiga ni. Nak follow up prospect. Itu mungkin masuk dalam C lah tu. Sebab sebenarnya C ni tulis tunggu customer reply. Tapi tunggu crush reply kepelbagaian gitu. Pandai tukar. Itu yang tiba-tiba ada suspend. Tiba-tiba point 3J jadi 3 apa tau ni. Okay, tunggu result SPM. My me. Okay. Tapi Wami ni tunggu result degree ni. Tak ada SPM. Selamat datang Farah Zahira. Farah Zahira ya? Oh bukan semua. Habis tu Kak Dania? Kak Dania ya? Kak Dania. Okay tak apa. Jawapan Kak Dania sendiri. Apa saat yang paling mendebarkan setakat hidup ni? Setakat hidup berapa puluh tahun sekarang ni? Selamat datang Syifa. Syifa hai. Tak ada crush pula. Ada masalah lain lah pula. Dia ni. Okay Syifa, ulang balik. Last time, apa saat paling mendebarkan dalam hidup korang? A. Masa tunggu result SPM. B. Pergi interview. C. Tunggu crush reply WhatsApp. Tadi Muhaimin jawab, Muhaimin eh tadi? Dia jawab A. Lepas tu, yang lain jawab tadi crush. Sama tadi. Aduh, sensitif lah crush. Jadi crush. Selamat datang Im. Im masuk juga kat mana ni. Thank you Im. Ni Kak Lala. Sheila. Sheila ni manager Don. Dah induce 3 kali tapi baby tak nak keluar. Allah Akbar. Belum experience benda tu sebab pun belum kahwin lagi. Masya Allah. Bila my dad ask in 3 words or less. Oh. Mendebarkan. Si. Im dengar ke soalan tadi? Lepas Im ni masuk lambat. Tiba dia jawab si. Oh yelah. Sempat kot. Itu great. Maybe sebab notification yang masuk lambat. Okay tak apa. Okay, so, kesimpulannya. Tak adalah kesimpulannya. I ambil daripada satu-satu point. Kalau A, nervous nak tunggu result SPM, result exam lah. So, apa yang kita boleh kaitkan dengan the second point ni, which is be prepared. So, kita akan study elok, buat revision sebab kita risau kalau nanti, bila dah dapat result nanti, sila kot jawapannya. Okay, tak apa. Kita study elok, buat revision so that nanti bila dapat je result, kita taklah menyesal kalau lah dulu aku buat betul-betul. Kalau lah dulu aku ni, kalau lah aku tu, kalau aku macam ni macam tu. So, be prepared ni maksudnya, okay tak apa, nanti I huraikan. Kita tak nak dengan.
Be prepared supaya kita menyesal. Sama lah dengan situasi I sekarang. Sekarang I tengah live dengan Don. Sama lah kalau apa? Kalau I tolak tawaran Don, Don offer sekali je. Don approach I by messenger dekat FB. Just tanya. Sis, okay tak kalau jadi speaker? Macam tu lah. Macam dia lah approach sis. Okay tak apa. Cakap, sis okay tak kalau jadi speaker macam tu lah. Dan ajak the first time. Tapi waktu tu I macam takut lah. Tapi kalau I layankan takut tu, kalau I layankan the bad over things tu, maka sampai bila-bila lah I tak develop. Ha, faham? Sama so, dengan situasi I sekarang. Kenapalah aku tak terima je offer join untuk live IG. Tiba. Apa dia? Jawapannya siap, mendebarkan. Tak ada apa-apa jawapan pun, saja tanya. Tak ada apa-apa jawapan. Apa? Kalau L delay, lagi satu situasi. Apa? Sepatutnya L punya jadual live Rabu depan kan? 26. 26 eh? Rabu depan 26 ke? 23. Okay, sepatutnya 23. Tapi L baca waktu tu memang L dah pemahaman, L dah set in mind Rabu ni dah. Lepas tu tiba dia kata, oh tak boleh macam speaker yang sepatutnya minggu ni dia macam tak jadi, tak bagi respon kan. Lepas tu dia macam, waktu tu dia macam, oh tak apalah, eh bukan tak apa. Dia macam, oh sepatutnya dia bukan Rabu ni ke? Tak apalah kita ikut lah. Tunggulah speaker, tunggulah speaker tu reply ataupun ajaklah mana-mana ganti dia. Kalau L reply macam tu, so benda tu macam lagi buatkan L menanggung the verse tu untuk satu minggu lagi. So tu lah. So point dekat sini just hadap je. Tapi tak adalah hadap sembrono. Kita tally dengan the key point tadi, which is be prepared. Same goes to pergi interview, jawapan B tadi. Same goes to pergi interview terkait dengan point nombor satu tadi. Point nombor satu tadi kita dekat apa? Visual. Be presentable. Be presentable, pergi interview, be prepared dengan apalah soalan-soalan. Dia ada skema jawapan ke? Tak sure lah, tapi kita sendiri adalah bahan-bahan untuk kita jawab dekat interviewer kan. And be presentable. Same goes to pergi interview. And apa contoh be prepared untuk L sendiri bila L record video ataupun story. Sekalipun story 15 second sahaja, L tetap ada script. L tetap ada script. Ini adalah macam ni kan. L tulis macam, tulis macam tu je. L kadang-kadang ada buat drama dalam TikTok tu. Betul-betul. I tulis lah. Orang ni tulis. Orang ni cakap apa-apa. I sentiasa ada skrip. I tak pernah rekod sembrono lah. Kalau rekod sembrono, dia akan jadi rugi untuk bateri phone L. Sebab nanti kan banyak buang masa. So, masa yang ada kita boleh tulis the script. Ya, terima kasih Abdul Muhammad. Be prepared and be presentable. Okay, sekarang kita be prepared untuk diri I sendiri dan diri korang. Kalau korang memang berhajat nak rekod video, sediakan skrip. And ini bagus apply untuk orang-orang business, which is kalau dia nak buat storytelling dalam sebagai bahan marketing dia, perlukan skrip lah. Ini adalah behind the scene. Ni Al Palang posted. Ini adalah behind the scene. Yeah? Selain skrip tu, dah ada tulis ke macam lagu apa nak pakai, baju apa nak pakai? Tak adalah fikir baju pun. Tak fikir baju, just fikir skrip. Nak fikir pasal dua watak tu apa yang... Kita akan cuba minimiskan masa tau. Kira minimiskan masa maksudnya mungkin sebelum nak record satu video yang makan masa satu minit tu, mungkin dalam masa dua hari juga I nak fikir, nak complete kan. Mungkin waktu tu sebelum dua hari nak record video tu, mungkin akan penuh kat sini. Watak satu, watak dua tu, watak seller and buyer. Mungkin akan penuh. Lepas tu at the time nak record tu, mesti I akan cut-cut mana yang tak perlu sampailah dia jadi sikit macam ni je. So inilah adalah behind the scene video yang reach 2,000k viewers. I buat pasal isu expired user kot ke privacy dalam WhatsApp. Benda yang berkait dengan telco yang I buat sekarang lah. RM2,000 kan? Adik dah tengok berpuluh ribu ke? Tengok dekat mana? Ada yang view lebih beribu, lebih RM2,000 kan? Dulu boleh lah reach 1,000. Dulu tu I mean tahun lepas lah. Sekarang macam susah nak dapat viewer dekat TikTok. Sekarang kena kejar dekat Reels pula. Okay, ada soalan. Apa 20,000, 500,000 eh? Itu itu sekali dia viral sekali tu je lah I dapat merasa. Memang waktu tu memang ramai gila prospek. Alhamdulillah waktu tu 5 bulan 6 lah.
Kau dengar ni, jika kita pernah viral kat TikTok, wajib korang tanya soalan ni. Sekali tu je. Bulan 5, bulan 6. Ramai gila dapat prospek daripada TikTok. Okay. Macam mana nak jadi presentable? Kena selalu buat rehearsal ke? Taklah rehearsal. Rehearsal bagi L, just ada script. Kalau macam awak, okay tak apa, kita tanya Muhaimin ni. Muhaimin buat bisnes apa? Muhammad Rasul. Selamat datang Muhammad Rasul. Muhammad Rasul eh? Ni mesti kawan Don. Muhaimin ni pun kawan Don. Betul. Muhaimin ni team Don. Okay, Muhaimin buat, oh Muhaimin buat takaful eh? Ha, betul. Oh, kalau buat takkan full boleh tiru ni, papayan tu. Drama-drama. Kenal kan? Kenal-kenal. Ha. So drama tu yang attract viewers dekat TikTok, baik dekat TikTok maupun dekat IG. Dekat IG pun paling tinggi berapa eh? Okay, paling tinggi 4,000 lah. Saya 4,000 tu lah. Okay lah. Okay bagi lah. Sebab tu tu buat pasal apa eh? Random di pasal rezeki. Tajuk random. Rezeki seller. Macam buyer tu cakap dia macam menyesal lah. Dia beli dengan orang ni dapat RM80. Dia beli dengan orang tu dapat RM100. Maksud dia menyesal. Dia macam, kenapa saya baru jumpa kat sekarang? Lepas tu waktu tu El cakap lah, itu semua rezeki masing-masing. Boleh tengoklah dekat El punya profile. TikTok. Alhamdulillah. Ya, Muhaimin buat takaful. Tahniah takaful. Tahniah takaful. Tahniah orang takaful. Sebab bagi El, macam eh bukan buat telco, telco and takaful sebenarnya ada persamaan, which is both provide passive income kan. Tapi I rasa macam I tak boleh go for takaful sebab macam takaful ni satu benda, dia macam satu benda yang sangat high bagi I lah. Macam telco ni semua orang boleh buat, include budak sekolah pun. Ya apa-apa kan, presentable. I menjawab ke soalan Mahimi tadi? Kena buat rehearsal ke? Rehearsal tu kena practice from buat story lah. Record story apa yang awak buat. Macam Don sendiri, walaupun Don tak record video, tapi Don update sentiasa dekat feed FB, dekat story. And I selalu terhibur dengan caption Don dekat story. Walaupun dia pendek je, tapi memang terhibur eh. So ada lah something yang memang biasa buat reaction gelap kan dekat story FB tu. So Be Confident ni bukannya semata-mata rekod video sahaja, tapi kita tunjuk yang kita ni hidup. Kalau betul kita buat takaful, tunjuklah yang hari ni kita buat apa. Kalau tak ada submission orang apa, tak ada submission orang ambil ke, tak ada submission orang daftar ataupun orang ambil, just kita apa, guide team. Hari ni buat kelas. Kalau tak buat kelas pun, eh pernah tau ada kenalan L yang buat takaful. Dia macam, dia takaful kan, dia macam dia suka random approach. Sekali kawan L ni dia dapat bomoh ke apa tah. Tapi dia dapat kenal dengan bomoh. Dia macam bila dah jumpa tu baru tahu dia bomoh. Risau. Eh tak sure lah bomoh tu ambil ke tak takaful dengan dia. Tapi tak lah, best jadi orang takaful sebab banyak travel and banyak kenal orang. Full of experience lah. Okay. Walaupun tak jawab, okay tak apa. Kita dah habis ke poin yang tadi? Jawab pergi dia. Okay. Saya tak tahu ada perkaitan ke tak dengan tajuk utama kita ni. Okay tapi tak apa. Kita akan proceed to the last one. Tapi sebelum tu nak tanya okay ke tak setakat ni? Okay ke? Okay. Menjawab sikit. Script and rehearsal. Tambah kena buat caption awak macam Don. Contohilah Don. Contohilah leader awak. Leader leads for example. Inilah takdir kenapa kita dipertemukan malam ini. 9 orang. Wah, wow, masih 9 orang. Akashah, selamat datang. Hai. Ramai. Fatin Izzati. Fatin Izzati. Okay, terima kasih. Muhaimin ni pun orang yang selalu buat video. Dia konsisten buat video. Sebab tu dia tanya. Dan dia pun buat skrip. Entah-entah dia buat tanya je. Entah-entah L yang kena ambil tips daripada dia. Orang macam ni dia biasa zuhud. Okay. Habis kan? Ha. So tu, tips kita. Jauh dia pusing. Jauh pusing lah. So, jawapannya kena be prepared. Selamat datang Alia. Okay. So, last kali tips kita. Tips ketiga iaitu Big Y. Big Y tu tiba-tiba. Nampak.
Inah sangat. Kenapa confidence ni terkait dengan big why? Mestilah sebab kita nak jadi lain daripada orang yang biasa promote dekat FB. Macam orang-orang takaful, apa hal lah banyak. Okay, tak apa. Sebab kita dah terserap dengan vibes tu kan. Kalau macam orang tuan wow, orang-orang telco, dia kalau consistently post 20 group pagi petang malam, consistent, senang aja nak dapat by iklan. Iklan just iklan, memang iklan je. Senang aja nak dapat kalau consistent macam tu. So, kita pun ada juga kita punya struggle kita sendiri behind the video yang orang macam shock sangat nak tengok. Kita ada juga struggle behind it, which is sebelum nak record content kena belajar, kena masuk kelas belajar pasal content dulu. Kena belajar macam nak edit video dulu. Walaupun sekadar edit text, L sejak masuk kelas dengan Seek for Future tu baru L terhabitkan dengan habit buat apa video mesti kena ada text, I mean subtitle. So that kita boleh tumpukan benda tu khas kepada orang yang mungkin bisu ataupun orang yang dekat luar. Macam bising kan, tak punya dengar apa yang kita cakap dalam video kan. So subtitle tu membantu. Betul. Ha. Dia lagi membantu kalau kita baca sekali. Ya, betul. So masing-masing nak promote FB perlukan struggle. Nak promote video pun perlukan strategi juga. Masing-masing perlukan. Dua-dua pun sebenarnya macam free cost marketing, low cost marketing. Sebenarnya wujud ke istilah free cost marketing? Low cost kan? Bayar telkut. Tak terkait dengan telco. Dia terkait dengan bisnes yang kita masing-masing buat. Data. Okay, tak apa. Okay, orang dapat macam free cost marketing lah. Promote dekat FB, just kena rajin. Buat dekat video pun free, just kena rajin. So, bila kita nak be bold tu, sekejap, El betulkan ayat El. Kalau orang tu dah selesa nak promote dekat FB, dia macam tak nak develop tu new skills. So, kalau dia tak nak, just tak nak. Tapi kalau dia rasa dengan cara tu tak menjadi untuk sales dia tak berkembang, so develop tu new skills. Sebab kita lahir sebagai khalifah Islam, perlu develop setiap hari. Eh, rasa macam simple je. Maksudnya kalau kita nak develop new skills lah, so grow into video punya industry. Video punya industry, yelah. Be serious. So, ajak. Mana-mana usaha pun kena work hard. Sebab tu Tuhan takdirkan kita dalam bidang ni. Bidang apa? Bidang usahawan. Ataupun yang perempuan, usahawati. Strategi tu boleh dikopi. Orang boleh share tips ni. I boleh share tips nak confidence. Tapi, rezeki sales masuk tu, masing-masing Tuhan dah tetapkan dah. Dan Tuhan takkan ubah nasibmu selagi mana kamu tak usaha, tak cuba nak tempuh the tembok ketakutan tu. Selagi mana kamu tak cuba nak tempuh, maka tak terubah dan nasib itu. Jadi wallahualam, bersolab. Terus-terus kira isyak. Itulah. Ya, tapi ya betul lah tadi. So, strategi memang kita boleh copy, tapi rezeki masing-masing. Dan juga kalau dalam marketing pun, outcome-nya akan berbeza. Contoh kalau korang pakai strategi L ataupun tuan pun tiru strategi L pun, outcome-nya tak mungkin sama juga kan? Sebab L punya branding lain, L punya orang kenal L lain. So dia punya outcome pun mungkin berbeza. Selain rezeki memang betul, tapi outcome pun berbeza mengikut siapa orang tu. Ya, boleh jadi Don jadi lebih hebat daripada L lah, begitulah. And okay. L kaitkan dengan point L yang tak jadi nak masukkan daripada 3J tu, apa, jaga circle tu just masuk kelas je. Macam L masuk kelas Seek for Future, just macam tu je. Kita akan trigger dengan siapa yang kita berkawan. Macam Seek for Future tu dia orang punya konsep macam kita, bila kita post video, kita boleh copy link masuk dekat group WhatsApp tu. And then dalam kalangan tu kan semua content creator. So content creator masing-masing akan like, comment, share kita punya video. So benda tu akan masuk dalam kita punya engagement lah. Menaikkan engagement. Tu apa yang Seek for Future punya strategi.
jaga circle. Okay, tu simple je. Jaga mindset. Oh, mindset. Alah, dia cakap pasal kisah Nabi Ayub. Nabi Ayub? Nabi Yunus. Nabi Yunus. Apa kisah Nabi Yunus? Okay, don't jawab lah. Apa kisah Nabi Yunus? Nabi Yunus. Okay, takpelah. Kalau don't tak nak jawab. Okay, kita tanya audience seperti biasa. Apa kisah Nabi Yunus? Apa kisah Nabi Yunus? Bukan apa kisah. Betul lah. Nabi Yunus diduga dengan... Don't buat emoji tu. Apa? Okay, takpelah. I rasa saya nak komen kejap. Boleh ke komen? Boleh. Emoji apa? Nabi Yunus Nabi Yunus teruji dengan apa? Oh, I tak tulis. Ya. Nabi Yunus teruji dengan, okay, tengok emoji L. Nabi Yunus teruji dengan kurang tepat ikan paus. Ikan paus ke? Jangan disebut. Dah letak emoji. Oh yelah, Im jawab sesuai ikut skema. Kisah ikan paus. Ikan paus ke? Tak, tak tepat. Ikan besar. Kena telan. Siapa? Ikan apa? Bukan ikan paus. Alhamdulillah. Okay Akasha, kalau betul nak ikan paus juga kan. Apa yang membuatkan? Okay, tak apalah. I teruskan ikan don. Okay, pandai Akasha. Nanti claim hadiah je. Aku tak tahu nama bagi apa. Akasha ni user tu know. Akmal, Akmal. Apa nama dia? Rushaidi. Akmal Rushaidi. Hi. Lupa nama. Okay. I panikkan. Dia telah ikan don. Okay, pandai Mohaimin. Mohaimin the good responder lah. Don patut bersyukur dapat orang macam dia. Sebab... Saya sangat hargai respon just, macam ni. Yang ni betul-betul budak Arab eh. Kena coki-coki dekat L. Okay, tak apa. Nabi Yunus ditelan ikan nun. Kenapa dia ditelan ikan nun? Okay, kenapa pula? Kenapa ikan... Kenapa? Ya, betul lah. Kenapa Nabi Yunus ditelan ikan nun? Cepat. Mohaimin jawab. Mohaimin, orang yang bagus. Cepat. Orang yang hebat. Orang yang L akan friend nanti untuk minta tips. Mana tahu nanti episod akan datang Don live dengan Mohaimin. L pula. Hari-hari tahun lepas. Tahun lepas. Oh. Okay. Ada lagi bawah tu. Azwin Aira. Hi. Awin. Awin ni my good supporter. Oh. Cepat Akasha. Akasha, Mohaimin, MTS, Nadia, Azwin. Okay. Sebut 10 nama. Sebab dia stres dengan umat dia. Lepas tu dia lari naik kapal. Okay, Nazrin cepat. Nazrin baru masuk. Nazrin, kenapa? Kenapa? Nabi Yunus diterat ikan dun. Oh, message sampai lambat. Sorry. Bukan masalah 9L. Sekejap tiba. Nanti plan. Kalau yang apa tu? Kata L on pakai wifi. Tiba-tiba. Tak, tapi memang L pakai wifi pun malam ni. Okay. Don't give up. Nazrin jawab. Tak. Okay, tak apa. El akan bagi jawapan yang sebetulnya, which is Allah suruh. Memanglah dia give up. Tapi sebelum tu, bukan ke Allah suruh, Allah perintahkan dia, Allah perintahkan Nabi Yunus tu untuk sampaikan sesuatu pada umat dia. Kemudian dia abaikan. Itulah sebabnya dia diterangkan nun. Itulah balasan. Sebab dia macam abaikan lah. Apa yang kita boleh apply adalah, kita boleh apply dalam dunia bisnes kita. Bila kita sendiri ada awareness pasal benda yang kita mahir tu, kompleks sangatlah. Bila kita tak fully approach our contact list WhatsApp, tak mungkin contact list WhatsApp kita ada dalam 500 ke 800 orang, tapi kita bukannya semua orang tahu kita buat apa. So mungkin kita tak approach semuanya, mungkin kita ada bad overthinks, which is tak nak lah close dia ni. Ya, tak nak approach dia ni sebab macam susah nak close je. Kita dah ada bad over things macam tu. So, benda tu terkait dengan kisah Nabi Yunus, which is Nabi Yunus abaikan perintah Allah tu yang menyebabkan dia ditelan ikan nun. And then bila dia macam menyesal, baru dia sebutkan doa yang famous sekarang. Apa dia, Don?
doa apa Nabi Yunus dalam perut ikan Don? Aku telah menzalimi diri aku sendiri. Apa bahasa Arabnya? Rabbana zalamna anfusana. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa terhamna lana kunina minal khasirin. Aku telah menzalimi diri aku sendiri. Aku tak ikut perintah Tuhan. Macam kita. Aku tak fully approach semua kontak WhatsApp aku. Kalau dah habis kontak WhatsApp sekalipun, kita tak approach follow-follow kita. Macam Don. Don adalah satu contoh yang baik, which is dia approach L. Ini adalah first time L dengan suara Don. Dan memang ini memang first time lah. Memang first time lah Don kenal dengan L. Maksudnya Don tak ada bad over things. Dia just approach, tanya first time. Tanya for the first time, tak payah tanya banyak kali. So L terus setuju. So dapat kaya tak kisah Nabi Yunus dengan apa yang kita buat sekarang? Rasanya dekat sini semuanya orang bisnes. So terkait tak dengan kisah Nabi Yunus tu? Kena tukar kata ni, wow. Eh, line awak okey je sebab awak good responder daripada tadi. Bukan message lambat tu sebab memang kita as speaker dapat baca lambat. Sekalipun line tu laju, I'm tak sure. Ibrah ni kena approach. Approach dengan cara buat video. Cara yang baru, new skills. Kalau awak rasa malu, tak boleh nak tolong apalah. El boleh suggest untuk awak masuk kelas je. Cik, masuk kelas seat for future je. Benda yang El masuk sendiri pun. Bukannya El yang ajak. El ajak sekali kot. Macam El ajak je orang guna Tuan Wah kot. Bukannya El paksa pun. Awak tak nak lah. Tiba-tiba. Kalau contohlah video yang korang tak confident lagi nak tunjuk muka, korang buatlah voice over. Kau tunjuklah kartun ke. Kalau kau pandai edit, korang pandai editing kan. Buat kartun ke. Ataupun pakailah apa-apa patung mainan korang ada. Then korang buat voice over. Korang punya content tu korang voice over kan. Some subtitle tu korang baca. Ini kalau tahap yang tak confident lagi nak tunjuk muka kan. Sebab sebab video tu pun ada je. Banyak je video tu nak tunjuk muka pun. Satu lah L pun tak pernah dengar suara Don. Dekat story tak keluar suara. Ya, tapi nampaklah Don galak sebab ya. Memang aktif. Dia suka post selfie dekat feed. Cik. Eh, story. Feed tak selfie. Ada dekat feed. Don pergi minum. Ada. Okay. Apa tadi? Okay, I nak masuk jugalah. Apa? The third point 3J tu jadual. L sini ada jadual. L record video. L akan marathon record video dalam the whole day tu. L akan pilih hari Isnin dan Khamis. Kenapa Isnin dan Khamis? Kenapa rasa-rasa? Kenapa El suka rekod Isnin dan Khamis? Whole full day just for video. Video lah. Kenapa? Kira memang dah asing 2 hari untuk buat konten lah. Memang 2 hari tu, maksudnya hari-hari yang lain tu adalah hari untuk kita mungkin coaching team ataupun hari kita dengan user. Ataupun hari kita keluar dengan family. Ataupun hari kita cari idea. Okay, I jawablah. Kenapa I suka Isnin Khamis? Sebab biasanya I tak tentulah cakap I puasa. I duduk dengan mak. Jadi mak I yang selalu puasa Isnin dan Khamis tu. So bila mak I puasa hari tu, I tak adalah perlu masak. Ini kalau orang kena pasak kan. Macam tu lah. So, masing-masing ada komitmen sendiri. Kalau yang single, mungkin flexible masa dia. Saya tak adalah tumpu full Isnin dan Khamis saja. Macam semalam kan, saya rekod juga. Macam kita dah, mungkin kita dah biasa lah. Tu yang kita boleh selesai masa. Macam kalau tak full satu hari pun, akan spend 2 jam. 2 jam tu mungkin pukul 11 ke pukul 12. Pukul 11, 12 nak tunggu Zuhur. Sambil tunggu Zuhur. So nanti Zuhur kira dah settle lah rekod satu video ni. Nanti Zuhur ke Asar pukul 2 ke 4 ataupun 2, 3, 4. El pernah lah rekod lama untuk video yang memang El nak save on draft. Okay. Sama ada sebelum Zuhur El rekod. Okay. Take note. Sebelum Zuhur ataupun gap antara Zuhur dan Asar. Itu adalah dua yang biasanya El lah. El jarang rekod malam. Walaupun kita rasa macam kita ada energi, tapi hakikatnya kita tak ada energi pun untuk rekod malam. Malam tu adalah masa kita menghadap PC untuk kita organize macam mana sel kita. Itulah.
So maksudnya selalunya akan ada target berapa video perlu siap. Asalkan dalam satu minggu tu adalah 2-3 video. Setiap minggu ada lah. Itu pun yang baru je ada target ni. Baru ada kan. So maksudnya skrip tu waktu tu lah buat. Skrip waktu rekod waktu yang sama. Ataupun skrip dulu. Waktu, biasanya akan skrip dulu. So contoh Isnin skrip, Khamis rekod macam tu. Nak post tu? Biasanya waktu L ada masa untuk post. Biasanya kalau L ada masa untuk video, waktu tu nak L post. Terus post lah. Pilih-pilih masa boleh. Tak takutlah ada jadual posting. Manalah tahu anak-anak seek for future. Betul tu. Seperti apa yang diajar, kalau sekarang macam kita susah nak dapat viewer dekat TikTok tau. Ratus-ratus je. Tak sampai 2,000 dah. Okay, so kita go on reels on IG and FB. FB function juga tau. FB, L punya engagement on FB sangat memperansangkan sebab circle turnover L yang akan support comment that video and diorang akan guna video L tu untuk marketing diorang lah. So, I suka nak pemakai. Yeah? Story ke feed? Feed. Oh. Okay. Sepatutnya feed lah. Story tu berapa orang? Sebab story kan visible 24 hour je. Kak Fatin kata dia selalu record tengah malam lepas nak tidur. Bagus juga. Maksudnya Kak Fatin ni content creator jugalah eh. Kak Fatin pun boleh share. TikTokers. Nanti invite dia speaker TikTok. Wah. Ni Nadia ni competitor eh macam tu lah. Nadia ni ada lagi tinggi follower dia. Nadia ni Tuan Wu juga. Masuk ke lah Safe for Future sebab dia masuk. Dan lelaki terang kenal daripada situ lah. Oh. Lepas tu L bawa si lelaki tadi siapa tu? Lupa nama. Ashraf. Ha. MLM eh. Okay. So, sebenarnya kita dah bagi 6 tips sebenarnya kalau perasan. So, 3 tips tadi, dia dah recap balik. Good visual. So, good visual tadi pasal kamera lah. So, korang kena ada kamera yang bagus supaya nampaklah visual tu cantik. Ataupun pakai filter kan. Pakai lampu. Lampu belakang tu kelip-kelip kan macam dah raya kan. Lepas tu kedua, be prepared. Be prepared tu macam contohnya buat skrip lah. Skrip. Ataupun kalau korang nak rehearsal. Contohnya korang nak rekod rehearsal kan. Rekod tipu-tipu. Lepas tu padam. Itu pulang kan. Lepas tu delete balik ke. Dan ketiga ada big wide. So big wide ni lain orang lain lah big wide dia kan. So dia kan big wide cerita lebih kan. Macam seminar pula kan. Lepas tu ada lagi extra tips. Sebenarnya bukan extra tips. Sebenarnya extra ni adalah tips yang sebenar. L tukar betul-betul sebelum live tadi. L tukar tips. So yang tips yang asalnya sebenarnya adalah 3 tadi lah yang tadi dah tulis apa. Jaga circle, jaga mindset, tengok buat jadual. So jadual ni pun ada juga berkaitan dengan speaker sebelum ni. Don't invite pasal business. Pasal jadual dengan konten ni yang di mana kita ada satu penyakit, iaitu penyakit malas. Sudah so, ada jadual, dah tahu nak buat konten apa, tapi actionnya, tindakan tu tak ada. So penyakit malas ni memang semua orang ada. Dia tak ada vaksin. Susah sikit. So tu dah jadi 6 tips sebenarnya. Jadinya kita pun ada dekat penghujung live ni. Dah dekat 1 jam dah. So kalau korang ada soalan, boleh tanya dekat komen atau question pool dekat bawah tu. Nanti kita akan jawab. So sementara korang nak menaik tu, diorang ada soalan dekat L ni. Sebab diorang dah adalah apa, stock L punya TikTok. Dia bukan L, dia stock diorang sebenarnya. Diorang pun stock L juga. So bila diorang buka TikTok L ni kan, dia dah pin 3-3 video yang viral kan. So paling banyak diorang nampak. Dia ada video yang 500,000 view. Ya, yeah, itu sebab orang gaduh. Sebab tu dia naik. Cuba share apa video gaduh. Air punya opening tu macam masa unlimited data tau. Unlimited data. Kau nak downplay. Ha, play lah. Dia 15 saat eh. Guna unlimited data seperti pun cobanya ada saya. Kedua kan? Kita pasti ada haiku tau. Pernah data tersebut. Dia silap. Dah pernah ada. Stop. Tengok diri sendiri.
Kau kau pergi lah Tito L, tengok 500,000. Okay, macam mana? Macam mana tu? Dia sebenarnya under our expectation. Itu pun the first time sebenarnya masuk kelas. Lepas tu after masuk kelas macam kita ada energy tu. Lepas tu terus lah record. Itu the first video after sebelum tu yang memang dah lama dah post pun. Ada video dengan Eden tu. Kenal Eden? Eden lah. Dengan Eden tu dah lama dah post tu. Lepas tu senyap sebulan tu baru I post yang itu. Itu sebenarnya dalam kita nak record video, kita kena tangkap mata orang pada seawal 3 saat pertama. Jadi dekat video itu I cakap apa waktu awal-awal tu? Apa skrip I? Diorang jawab lah. Apa skrip I? Tiru balik. Sekejap. Tak fokus. tu je. Pengguna unlimited data. Tertipu dengan green screen. Maxis tipu ni. Maxis kata bagi. Maxis kata. Polisi je. Dia sampai 50 gig, dia turun kepada speed yang slow. So dekat situ orang gaduh. Bila orang gaduh, naik language pun. Sebab tu dah naik 500k. So gaduh dengan komen lah. So ada ke dapat macam hilang diserang, mana tahu diserang ke. Tak ada dah. Dia pun hilang confidence. Tengok orang gaduh ni. Ada juga rasa macam tu. Sebab kita tak biasa. Tak pernah-pernah rasa macam tu. Tak pernah-pernah rasa video kita ada sambutan kan. Ada sambutan pula bercampur positif negatif. Banyak negatif lah kat situ. So down juga. Itu down sekejap lah. Tapi dalam masa yang sama saya bangga lah. Tiba masuk dalam satu hari tu buat apa? Ribu lah. Okay, and then the second video pun ada yang viral juga. Tapi saya tak pin. Saya dah turunkan ke bawah, which is pasal privacy dekat WhatsApp. Maksudnya privacy kat WhatsApp. Privacy ni don ada tak kenalan yang dia turn off blue tick. Uh-huh. And dia boleh tengok kita punya deleted status. Oh, ni pakai WhatsApp yang crack-crack tu ke? WhatsApp haram tu lah. So I buat pasal tu. Dekat situ pun I dapat ramai follower perempuan sebab yalah perempuan yang trigger dia punya privacy kan. Daripada situ pun I dapat 200k viewers pun. So kalau nak dapat viewers ramai kena buat korang gaduh. Buat common issue lah. Buat common issue. Common issue lah. Unlimited data tu common. Kita tak adalah general lah. Tu pun pada kita. Tapi di kesempatan itu L screenshot juga laman tolong ada apps MyWow. So dekat situ L ada selitkan dalam video tu L punya apps MyWow punya git tu. L ada carry forward the data yang banyak and adalah L punya soft selling tu sikit je dalam selingan tu. Tapi orang yang tahu L buat tolong wow based on L punya profile kat bio. Nah, orang tahu L soft selling. Dari situ ada soft selling. Dari situ dapat sale juga. And that second video tak ada dah dapat sale pun sebab dia just kita bagi tahu dekat perempuan kan pasal privacy WhatsApp tu, pasal WhatsApp LGBT tu. And then the third video yang third video ni berapa K eh? I tak sure. Tapi dia tak ada sampai 500 tu. Berapa 50K kot. 50K viewers tapi still hit sampai sekarang sebab I sentuh isu expired number. Kan komen tu. Evergreen punya content lah. Tak kisah zaman apa, content tu masih relevant. Yang betul-betul kita tak bias lah. Memang kita tak nak nampak yang bias pun je. Memang kita kena be neutral lah. Macam papa yang sendiri pun orang tak tahu dia daripada takaful mana kan. Dia tahu ke daripada takaful mana? Tahu. Mana? Prudential. Oh. Mana dia tahu? Dia punya team, Flowerdon. Oh, okay. Prudential eh. Okay. Jadi sebab kita lain-lain industri yang malah saya tak tahu. Mungkin dah tak tahu. Betul. Tapi kalau LS Stonewall pun saya tak nampak orang telco lain buat sangat. Ada tu ada tapi tak sangat. Macam Halo Telco macam ada je. Just nampak dia profile dekat bio profile tu just tulis Halo Telco dealer. Ada tu ada lah. Perempuan pun ada juga dealer telco Halo yang buat. But L level atas. So tak pandang bawah dah.
Okay, so tindak be neutral. Be neutral dan kita sentuh isu common dalam kita punya niche. Bila telco-telco, bila takaful-takaful. Takaful ni banyak boleh buat, banyak boleh buat drama. Banyak banyak kena bagi awareness. Macam Don sendiri pernah post dekat story kan. Pasal joki-joki tu. Dah tahu inflasi, tak tahu nak melabur. Eh, terasa kot. Ouch, deep. tu yang terasa. Lepas tu, sebelum tu, adakah ambil hibah sekadar ambil je? Ella tu, Ella ambil je. Salah tu. Setelah. So awareness macam tu orang, yang orang nak, kenapa nak kena ambil hibah sampai 1 juta contoh? Kenapa nak kena ada medical card sampai kena cover unlimited? Tak cukup ke dengan 1 juta? Betul ke tak cukup? Macam tu. So boleh bagi awareness dengan bil untuk sakit ni sebenarnya berapa? Oh, baru orang tahu. RM50,000. Baru orang tahu. Awareness lah, awareness. Niat bagi awareness. Issue. Common issue. Okay, don't tak minum eh? Nak minum lagi? Bismillah. Tak bawa air naik. Nanti habis. Okay, so kita dah berapa minit dah ni? Dah sejam. Orang yang setia. 20%. Dah sejam. So, rasa dah ada soalan daripada... Rasa dah tak ada soalan dari audience kita. Dan sebenarnya ada satu soalan tapi lupa dah tulis. Dah lupa dah. Tadi soalan Don apa tadi? Tadi tu pasal yang view kat TikTok. Itu baru Usha. Itu Don just terwonder macam tu je. Macam mana tiba kan. Dia soal FYP lah. Tak boleh jangka, tak boleh jangka macam mana dia boleh naik tu. Kalau dia naik, dia naik. Bukannya sebab hashtag ke apa ke. Orang tak ada hashtag pun boleh naik dia punya video tu. Betul-betul. Tapi lagi satu, boleh pakai yang apa yang kelas tu ajar lah. Maksudnya kita ada team yang engage. Kena kawan baru. Kalau kawan sekolah kita bukannya orang-orang bisnes macam kawan sekolah L. Eh, tak dapat banyak close daripada kawan L sendiri. Kalau sekalipun kita kawan dengan dia 10 tahun, 10-12 tahun, tak dapat pun nak close as customer sekalipun. So kita buat kawan baru. Yang mana masing-masing content creator yang cuba nak buat soft selling through video. So kita berkawan dengan orang macam tu. So kita akan trigger, oh dia ni dah post video, aku belum weh. Aku nak post tapi tak ada idea weh. So kita tirulah. And record video tu kan tak semestinya kita cakap, tapi kita main dia music. Kan ada je orang yang tunjuk muka main music je. Bukannya dia cakap pun. And video tu less than 5 second. Betul-betul. Even team kita pun bila dia engage, kita rasa confident lah kan. Sebab orang engage. Okay, I upload video kat TikTok sehari berapa kali. Tak kira by hari pun. Sekarang I dah fed up dengan engagement dekat TikTok. Bukannya sebab I tak konsisten, tapi sebab creator lain pun sama juga. Ada je yang rata-rata cukup. Bukan by hari. Ikut mood juga. Sekarang ni I tengah menjaga engagement dekat IG. Macam kalau Fatin baru follow, thank you. Okay, so kalau Fatin tengok dekat I punya profile, I ada susun kanan poster, poster Canva. Poster Canva letak muka kita. Jadikan muka kita ni speaker. Bukannya tag saja. Okay, boleh buat poster. Apa-apa benda tak, apa-apa content lah. Just poster, just ada tag je. Berapa slide? 3-4 slide cukup. Okay, poster. Tengah reels. Kanan mungkin kadang boleh buat IGTV lah. Bagus buat IGTV. So kita campur. Ada poster, reels, IGTV. Sekarang ni I jaga engagement dekat Instagram rather than TikTok. TikTok tu just kalau ada. Sebab sekarang I recycle video yang ada dekat TikTok tu ke IG. Daripada IG pula kita recycle ke reels, FB. FB dah ada reels. Dekat situ pun I dapat engagement. FB ada reels? Dah update belum? Belum update. Rugi lah. Cepat update. Nama dia Reels. Patutlah dulu tak pernah komen lagi video eh. Dia tulis Reels. Ha? Ya, Don dah lama tak belajar marketing. Alah, dia baru je upgrade tu. Kena upgrade. Kena update. Dia baru je update. Dia baru je start post 2 minggu lepas. Don jenis malas update apps. Okay, dia tak dia apa. Okay, menjawab kepada persoalan Fatin. Kejap, ya, belum menjawab lagi. Sebab kan tadi I ada row dalam satu line tu 3. So 3 ni 3 times a week lah. Macam contoh Isnin, Khamis, Jumaat.
tu pun Selasa, Rabu, Jumaat. Tak kisah, misalkan tiga kali seminggu. Itu yang L sedang jaga juga. Ah, tapi nak siapkan tiga tu seminggu sebelum ke bila? Ataupun sebelum nak post tu buat? Poster tu boleh buat sambil-sambil. Reels tu... Tak ada sebab L jawab. Based on apa yang L ada kan? Okay. L adalah masa L berdamai. Berdamai ke? Ada masa L bertenang. Macam seminggu. Sampai seminggu L tak post apa-apa kan. So dalam seminggu tu sebenarnya L record marathon as talk. Then kalau kita tak larat macam Kak Fatin ni kan dah ada anak kan. So selitkan dengan poster. Ha, poster pun bukan ni kita kena belajar sangat pun. Okay, kenalah belajar untuk use-use kan. Tak kisahlah. Memang kena belajar pun. Tapi sebabkan Canva sendiri ada template. So guna template. Guna template and masukkan stiker sendiri. Itu saja. Stiker sendiri tu penting untuk kita punya personal branding. Kak Fatin ni apa? Business apa? Tindak Taka Food. Oh. Okay. So masing-masing boleh sama-sama buat Canva sama-sama kan? Canva boleh sama-sama buat at the same time kan? Yang pro lah pro boleh. Ha. Ha. So memang wajib kan convert to pro sebab Apple guna yang pro juga. Pro memang best way. Sebab Apple pernah search dekat Element tu. Soalnya tak ada software kita macam dah nak ambil dah pun. Okay. Dekat Element bila L search SIM card. Bila search SIM card, semua pro waktu tu. Betul. So nak tak nak memang kena purchase pro so that kita boleh remove background sebab remove background pun guna pro juga kan. Betul. Pro. Ha. So cari dah 5 orang. Jadi lah RM5 sebulan. Tapi yang maksud tu sebenarnya I sebenarnya dapat sponsorship je. Adalah orang sponsor yang untuk pro tu. Dia ya, macam sekali pun kena bayar pun. Sebab memang sesuatu benda yang orang nampak free tu hakikatnya berbayar. Kalau tak berbayar sekalipun, you punya masa dan usaha tu satu bayaran juga. Betul-betul. Ada kos dia. Okay. So rasanya tu juga soalan yang terakhir. Dia pun tak boleh nak recall balik soalan aku nak tanya ke L ni. Okay. So oh, tak pro pun boleh. Dia boleh kena cari admin. Add orang lain? Ya, tapi tak boleh admin. Kalau kita share design tu pun kalau dia tak pro, dia tak boleh pakai element tu. Kalau tak silap lah. Tak payah tu, itu nanti mungkin kita boleh cari speaker Canva pula kan. So, okay, itu sahaja kot rasanya kita punya tip. So, dan dekat balik tip dia adalah good visual, be prepared, big why. Dengan lagi tiga tu, jaga circle, jaga mindset dengan jadual. So mungkin ada dalam audience kita ni ada yang nak mungkin nak follow L ke kan, nak tengok confidence L dekat video kan. Sebab selalu dia tengok dekat story je. Dekat FBI sebelum ni kan, IG baru follow. Macam mana orang macam nak follow L ke, sama ada TikTok ke apa ke, ataupun nak jadi user ataupun client jadi team, macam mana? Boleh share? Boleh saja follow L dekat Instagram ini. And kalau berminat nak join kelas personal branding, walaupun L tak tahu mana, okay, kita boleh sama-sama belajar as classmate dekat kelas TikTok tu. Ada, boleh klik link on my bio. Dekat link bio tu hanya ada 4 button je. No. Ada pilihan sama ada nak join kelas personal branding, sama-sama belajar dengan L ataupun nak purchase the SIM card. Okay. Kalau nak purchase the SIM card, kalau awak rasa awak punya kelajuan data tak mencukupi, tak berapa laju ataupun sepanjang live ni ada sangkut-sangkut, mungkin L boleh bantu. Mungkin. Sebab L akan tengok dekat area awak tu support line apa. Apa-apa boleh rujuk pada L punya profile. Kita boleh sama-sama follow each other. And L akan follow back semua yang follow L malam ini. Thank you for your assistance. Dia punya link tu ada 4 tadi je. Kelas personal branding, turn wow scammer, boleh percaya ke?
apa beza SIM card lain dengan nak data laju. Yeah. Sekarang korang nak laju kan, so korang perlukan data yang laju. Yeah. Lagi laju waktu COVID ni kan, macam-macam problem, masalah kan, internet kan. Okay. Ufatin duduk Meru ke? Lupa dah cakap. Yes, Meru. Muhaimin pun lebih, Muhaimin pun dekat-dekat dari Meru. KL Selangor, KL Selangor. Ya, tak, Muhaimin dia kat puncak-puncak sana. Puncak Alam? Oh, tak ingat lah puncak apa. Puncak, puncak Alam lah. Puncak Alam, puncak Perdana. Setia Simon. Bukan. Tapi ada sana lah, lupa. Nanti, bila DM lagi nanti kan, korang follow-follow. Okay. Kita dah friend dengan Kak Fatin lah. Nanti kita pun dah back sekejap lagi. Muhaimin pun, kita berkawan dengan Aisyah pun. Okay, semua. Okay. So, daripada Don, terima kasih kepada semua audience yang stay ni. Dan juga speaker kita especially. Mungkin L ada kata-kata akhir. Terima kasih. Dah dapat apa? Notification tiba-tiba masuk bateri low. Terima kasih sebab support L malam ini. Sudi hadir daripada awal ke penghujung ataupun dari tengah ke penghujung. Tak kisahlah sesiapa yang dengar. And sorry untuk kekurangan kalau sharing L tak bertepatan dengan tajuk main kita hari ini. Tapi L cuba. Sebab L pun nak jadi confidence juga. L sambil belajar buat jadi confidence juga. Kalau L tak tempuh di tembok, selama-lamanya lah L tak confidence untuk buat live. Walaupun El biasa buat video on TikTok, tapi El tak biasa buat live dekat TikTok pun. Ha, so jadikan live ini sebagai rutin mingguan kita and boleh bincang dengan Don lah untuk ni. Boleh live sendiri dengan sesiapa dalam niche kita kan. Iqbal, hi. Iqbal dah hujung-hujung baru masuk eh. Okay, tak apa. Okay. Terima kasih sebab masuk. Lah. Yang El cakap tu betul. Bila kita buat live, kita boleh invite orang untuk bercakap berdua. So dia macam normal lah. Tapi bila kita buat video, dia perlukan self-confidence. Sebab video tu kita buat seorang lain. Macam cakap dengan cermin. Macam pelik aku cakap dengan diri sendiri. So dia lain. Live dengan video tu lain. Dia memang rasa buat video seorang tu memang like macam pelik cakap seorang-seorang. So live ni Don lagi selesa. Okay. So daripada Don, so jangan lupa kalau nak follow Semang Santai Don setiap Rabu 10 malam, boleh follow IG Don. So Don akan update lah siapa speaker kita. Selalu Don akan bagi teaser lah kan. Dia akan bagi teaser sebelum tunjuk siapa speaker untuk minggu tu. So setakat ni Don dah buat 2 tahun kedua. So antara tajuk-tajuk Don adalah ada tentang business. Contoh hari ni lebih kepada self-development sebenarnya. Confidence ni self-development lah sebenarnya kan. Dan ada pasal financial. So banyaklah speaker yang berlainan topik. So kalau korang nak tengok yang live yang sebelum ni, live yang tahun lepas, boleh tengok kat IGTV tuan. Ataupun kalau korang suka tengok kat YouTube, boleh juga tuan post kat YouTube juga. And then daripada tuan tu saja. Nak promote Semang Santai tuan je. So kita jumpa lagi pada minggu depan. Terima kasih kepada semua audience. Dan lagi-lagi kita punya speaker malam ni, confidence korang harapnya bertambah lah kan. So esok kita nak tengok yang audience ni ada buat video kan esok. Story je. So kita nak L bagi apa? Homework untuk korang buat reels. So, just screenshot. Screenshot kita orang punya ni je. Screenshot and repost. Tu je homework. Mention L nanti esok L akan bagi markah. Okay, cepat. Okay. Kita kena selfie so dia boleh screenshot and repost. Repost and mention. Kita dua. Okay, cepat. L. Siapa nak tekan? L lah. Okay, takpelah. Boleh masing-masing. Okay, tak apa. Eh, dulu. Okay, okay. Satu, dua. Sabar. Kaku 5-10 saat. Alright. Okay. So, selamat malam. Take care. Let's stay safe. Jaga SOP anda. Assalamualaikum. Dapat kata kaful. Penyempat.